Yeah. Ready. Come on. Sikat pasang kanan. Mulai. Yes. Pula langkah lurus forward, ha? Kuda-kuda di pan. Isan buang masuk. Pukul. Tipret. Jadi masuk. Tipret. Pak. Ha? Combination. Ready. What is the first technique? Masuk. Okay. So. A stance. Kuda-kuda. Tenga. Serong. What is the stance? Tenga. Serong. Pag-exercise nyo sa tipret. Kuda-kuda. Lipad. Okay. Slow motion. Ito sa pala. Satu. Dua. Para may power. Satu. Dua. Satu. Dua. Merbali. Tak. So. Terbalik. Kailan ng terbalik. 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 Maju. Satu. Inaran. Dua. Satu. Dua. Satu. Dua. Terbalik. Power. Power, ha? Ready. Satu. Dua. Tiga. Terbalik. Satu. Dua. Tiga. Terbalik. Okay, next. Same. Masuk. Pukul. Samplok. Berapa samplok? Okay, ready. Go count, son. I will count. First count. Block. Second count. Technique. Satu. Dua. Dapat power. Satu. Nah, waktu ketua ini. Dua. Oh. Bali. Ada semai tu store. Pakai murun. Waktu ketua ini. Ready. Again. Sikap pasang kanan. Mulai. Yes. So hard. Mantap. Satu. Dua. Tiga. Terbalik. Satu. Dua. Tiga. Terbalik. Okay, keep moving. Balik. Siap. Next. Masuk. Samplok keluar. Jatuh samplok. Circle. Ready. Masuk. Circle. Naik kau tepret. Di straight asma. Keluar. Circle. Ready. Nanti big shot ini. Ini ya. Swing. Ready. Stop. Sikap pasang kanan. Mulai. Yes. Itu lah. Satu. Dua. Tiga. Kembali. Satu. Dua. Tiga. Kembali. Balik. Siap. Pukul. Keplak.
Ready. Stop. Stop. Pasang kanan. Mulai. Yes. Yes. Satu. Kalunggan. Dua. Tiga. Kembali. Satu. Dua. Tiga. Saya balik. Pas. Hey, masuk. Cap. Hey, masuk. Masuk. Right. Cap. Left. Hey. Pasang. Satu. Dua. Tiga. Terbalik. Satu. Iwan yang mau kamu terlihat. Dua. Power gamai, barakias. Tiga.